Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Good morning, Miss. Good morning, Miss. Welcome back. Korang nak cuti seminggu tak kerja? Ya? Korang nak tak cuti seminggu tak ada kerja kimia? Hai, saya tanya awak ni. Boleh lah, Miss. Boleh lah. Kena aja boleh lah. Yang lain tak ada hati perasaan Yang lain? Rasa macam ramai dalam ni. Rasa ada 90 orang. Seronok. Saya pun ada kejutan untuk awak nanti. Jangan risau. Ni nak cuti pula hari Selasa ni Betul tak cuti? Cuti. Tapi saya tak nak Cuti buat apa? cuti dah. Saya buat macam biasa je, boleh? Awak dah cuti lama sangat dah. Boleh ke? Boleh, Miss. Boleh. Hari tu kan, kita dah belajar kan ni 6.2, 6.1 and 6.2 saya dah ajar habis kan by right? Buat video dah ada. Ya. Okay. So sepatutnya yang ni pun kita dah cover. Example pun saya rasa semua dah cover and even tutorial pun kita dah cover sikit kan? Sampai first hour ni, betul tak? Yang ni dah buat sampai sini. Betul. Okay, so hari ni yang ni dah belum? Yang ni dah lah kan? Okay, so hari ni kita akan proceed lah with the next tutorial covering chapter 6, 6.1 and 6.2 ni dia tak boleh pisah. Dia memang akan berkait. Nanti pun towards the end of this class kita akan buat. Suara saya bergema tak? Sebab saya tukar tempat working station saya. Okay. Ada dengar orang bercakap tak? Oh my god. Ada. Tadi saya punya working station kat sana. Aduh, stress saya. Saya punya working station kat sana tapi dia tengah macam potong rumput. So now week 15 hour 1, so the learning objectives is to use the equations Kp is equal to Kc RT delta N to solve equilibrium problems. So boleh tak saya nak recall balik how many types of problems that you need to know in order for you to solve the problems. Maksudnya equilibrium problems ni yang dalam 6.2 ada berapa jenis problems yang saya introduce ke awak last time. Ada berapa jenis problem, maksudnya berapa bentuk soalan yang boleh ditanya kalau melibatkan equilibrium. Sorry? Homogeneous and heterogeneous. Okay, itu type of homogeneous or maksudnya itu type of equilibrium. Now I'm asking if you are given questions to calculate or to solve lah anything yang regarding the equilibrium problems, ada berapa jenis soalan yang boleh dia ditanya? Maksudnya bentuk dia. Dia bagi apa dulu ke? Nak cari apa ke? Hari tu saya ada tunjuk nanti. Apa? Concentration and pressure. Okay, itu the variables now. Okay. Saya awak tak ingat? Memang awak tak ingat? Dua, yes. Apa yang dua tu? Boleh tak macam bagi saya the hint, benda apa? The first one is if the equilibrium is given. Okay. And the other one is kalau we use the ice table. Yes. Okay, so kita boleh diberi dua bentuk info. It's either you are given equilibrium quantities from the start, means you are going to find another quantities in equilibrium, or maybe sometimes dia minta juga pasal initial, depends, tapi dia bagi equilibrium to start with. Dan tu kita boleh ada dua cara nak kira dia, sama ada you kena guna expressions dan juga formula. Itu kalau dia dari equilibrium nak pergi ke equilibrium juga. Boleh jadi juga dia bagi initial quantities. Kalau bukan initial quantities pun, any quantities yang dia tak cakap at equilibrium. Bila any quantities given, not mention that at equilibrium means they belong to non-equilibrium conditions. Itu yang kita treat as initial conditions. Got it? Got it, Miss. Okay, so awak kena hati-hati dengan dia punya terms sebab kadang-kadang dia tak cakap initially, dia tak cakap at initial condition, dia akan cakap to start with, the gas is introduced to the container, itu somehow membawa maksud yang dia adalah non-equilibrium conditions, which is initial lah. Okay, so then itu dua cara lah, itu kita kena buat ice table. So ice table pun nanti kita akan guna banyak lah dalam soalan tutorial ni. And then you need to calculate the Kc, Kp and the quantities of species present at equilibrium. Sebelum ni pun at equilibrium, cuma sebelum ni kita just guna expressions dan juga
formula. Now kita akan guna detail lagi dengan ice table. Alright. So the following reactions achieve equilibrium when the partial pressure of bromine gas is 0.60 atm at 25 degrees C. Can I know the information given here is for the conditions at equilibrium or non-equilibrium? Equilibrium. Equilibrium. Kenapa awak cakap dia at equilibrium? Apa hint dari ayat ni yang dia cakap? Achieve equilibrium. Achieved equilibrium. Okay, awak juga akan jumpa soalan yang dikatakan dia start dengan apa? Is allowed to reach equilibrium. Maksudnya after that perkataan dia bagi info itu belongs to equilibrium. Before that semua tu adalah initial. Okay, so from these reactions dia baru bagi info together with these chemical equations. Dia minta awak derive. Derive Kp is equal to Kc RT 1/2. Formula yang kita belajar, adakah specific 1/2? Tak. Formula yang kita belajar adalah delta N. Dia bagi delta 1/2 sekarang. Dia nak bagi tahu untuk reaction ni, last kali kita akan dapat ini. Okay, untuk dapat ini, dia minta awak derive. Bila maksud derive? From scratch. Kita daripada asal dia datang daripada A, nak dapat sampai contoh A awak reactant, nak dapatkan produk awak B. Macam nak dapat dia. So kita akan guna start from this. Tapi soalan macam ni dah tak keluar sangat lah. Cuma bagus untuk kita punya latihan. Sebab boleh juga dia minta awak daripada this, dia minta awak substitute value ke apa. Tapi dah jarang lah sebenarnya derivations ni. Dia tak ada dalam part kita untuk learning objective kita. Okay, tak apa, kita buat je. So now you're given FeBr3 in solid state to give in equilibrium, maksudnya reversible reactions, FeBr2 in solid state plus half Br2 gas. So from these only equations, awak nak kena keluarkan Kp, Kc, RT 1/2. So apa first step yang awak boleh keluarkan dari sini? Daripada equation C sahaja. What is the first step? Mol. Apa? Mol? Mana ada nombor mol pun? Keluarkan KP atau KC. Ya, kena keluarkan Kp dengan Kc awak. Aim kita sekarang, dia tak minta awak calculate pun lagi. Okay, bila dia tak minta calculate, tak melibatkan nombor. Aim kita sekarang, kita nak dapatkan ni. Kp is equal to Kc RT half. Ini adalah final answer kita. Dia dah bagi answer. Sekarang daripada equation ni, awak kena dapatkan answer ni. Macam nak dapatkan answer ni, kena tengoklah benda apa yang dia ada, kan? Yes, yes. Okay, so R awak dah ada. T awak dah ada. Kita nak kena substitute value ke? Dia tak minta calculate, right? No. Dia just suruh proof. Bila masuk derive ni awak kena faham. Proof that you can get from here to there. Sampai sini, dapat ni balik. Ni jawapan dah bagi. Selalunya orang tak bagi jawapan. Ni dia bagi jawapan dah. Awak yang kena buat apa working before the jawapan. So, our biggest hint here is satu equilibrium. Tahu dah. K ni adalah constant at equilibrium. Settle. Concentration with respect to concentration, pressure with respect to partial pressure. So, from your equations here, adakah kita akan ambil semua untuk masuk dalam Kp or Kc expression? Tak, kita nak ambil siapa je? Gas. Gas je. Kenapa awak tak nak ambil lagi solid ni? Soalan ni famous tau. Tak dengar apa dia? Dia dah stable. Kejap, tak dengar. Sumpah tak dengar. Kuat sikit. Solid dah stable. Okay, solid dah stable sebab kita tengok arrangement of particle dia. Kita tak perlu explain pun kenapa dia stable. Kita tahu dia dia dah ada constant dia sendiri, jadi kita ignore dia. Tapi with respect to one lah, number one. Okay, so kita akan buat Kc dengan Kp untuk Br2, half Br2 gas state sahaja. So what is your Kc can you take out from these equations? Kc equals to Br2 power of 1/2. Power of 1/2, your Br2 now with respect to apa? Partial pressure ke concentration? Kalau Kc. Kc. Concentration. Okay, what is the symbol that we're going to use? M. M is a unit for concentrations. Bracket. Bracket. Macam mana bracket awak?
Square bracket. Square bracket. Okay, so you need to first take out your KC and KP lah. Okay, keluarkan mana pun tak ada kisah. Okay, sebab sekarang kita nak derive, it is better for you to do like simultaneous equations sebab nanti kita nak ganti dia masuk. Tu masuk derivations. Okay, so keluarkan dulu KP awak adalah partial pressure BR2 raised to the power of half, and then KC awak concentrations BR2 raised to the power of half. Kalau tak ada this bracket, kita kata dia salah sebab kalau tak ada bracket, just BR2. What kind of BR2? In what form? In what variables? Adakah dalam number of mole? Adakah dalam temperature? So sebab tu kita guna square bracket. Square bracket is different to round bracket. Untuk partial pressure pula, if let's say you don't have any coefficients yang macam melibatkan selain pada 1, awak kenalah letak bracket. Kalau dia 1, tak payah dah letak bracket. Okay? Okay. Okay, so now kita tengok dah ada KP, dah ada KC. Terus nak masuk ke? Macam mana kita nak relatekan dia? Awak tengok pula. KP and KC settle for now. You have RT. So RT now, what kind of equations that you can relate on when you have RT? Dan juga kita tengok satu lagi, dia adalah gas. Ada tak any equations yang kita boleh guna when it comes to gas and then you have RT in it? PV equal to nRT. Yes, PV is equal to nRT. Kita akan treat bila partial pressure, remember, it comes from Dalton's law of partial pressure. It's an applications of ideal gas equations. So kita boleh treat this BR2 ideal behave ideally. So kita akan keluarkan PV is equal to nRT with respect to BR2 punya species. Okay, yang ni boleh? Kenapa kita kena guna PV nRT? Okay, dah faham. So dah tahu yang ni. Now, apa benda kita nak buat? We want to keep only this RT, right? Yes. Okay, from your first and second equations, can you rearrange this PV is equal to nRT at least to accommodate one of these? Kita ada partial pressure, okay ada. But now your partial pressure tak ada power of half. Boleh tak kita substitute ni terus? At the moment? Boleh. Boleh ke? Ni half. Kalau kita nak ganti BP BR2, kita kena sama. Boleh kita boleh ganti KP, right? Yes. Okay, so sekarang kita tutup mata dulu untuk KP. Boleh? Faham tak kenapa saya kata tak boleh tadi? Awak ada PBR2. Tapi kat sini PBR2 half. Sama ke diorang? Like. Untuk awak substitute satu masuk ke dalam this PV is equal to nR2, make sure they are the same. Then only you can substitute with let's say KP. Tak boleh lah sebab tak sama. Okay, tak payah buat lagi. Bukan kata tak boleh terus, sekejap lagi lah later on. Now tengok pula KC. KC you have concentrations, right? Yes. Okay, ada tak any concentrations kat sini yang kita nampak square bracket? Immediately, tak ada kan? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Boleh tak daripada sekarang kita RT kita nak keep. P pula memang tak boleh masuk lah. Awak tengok N dengan V. Boleh tak dia orang membentuk concentration? Boleh. Boleh. Okay, kita tahu kalau kita rearrange, kita dapat N over V adalah concentrations, right? Mole over liter. Yes. Okay, kita boleh substitute this one. Kita substitute dulu, bukan BR2 half tau. Gantikan BR2 dahulu. Okay? Faham tak? Faham tak? Bukan kita nak ambil the whole thing tau. Miss, saya tak faham. Okay, sekarang ni awak nampak tak kita baru rearrange N over V. N over V kita tahu dia concentrations, right? Okay. Okay, concentrations sahaja sama tak concentrations half? Tak. Tak sama. Okay, maksudnya sekarang dekat sini awak hanya boleh gantikan concentration sahaja, bukan concentrations half. Faham tak yang tu? Dari N over V boleh ganti concentration je, bukannya concentration half. Kalau concentration half, maksudnya kita boleh ganti terus KC kan? Yes. Yang lain tadi, yang tak faham tu, faham tak yang ni? Miss, Yes. kalau macam tu kenapa kita tak buat benda yang sama dekat PBR2 ni? Maksudnya kita just, Sebab kita belum final step lagi awak, kita masih dalam proses. Kita faham. akan dapat sekejap gini half. Kalau awak nak ganti, awak rasa derivations ni hanyalah step ni kena masuk terus, step ni kena masuk terus. Tak, dia ada banyak lagi. Tadi kita tak boleh tukar kalau kita ambil PBR tadi kan. Kita ambil PBR sebab dia just PBR.
PBR2 tak sama dengan PBR half yang kita boleh ambil terus KP. Sebab tu tak ambil. Kalau yang case ini pula, concentrations, kita tahu N over V just concentration. Betul tak kat sini kita just ambil concentration, bukan concentration half. Oh, faham. Okay. Kalau kita dah tukar concentration half, don't bother to take this concentration half. Simply take KC, right? Ya. So somehow, tukar dulu yang ni, nanti towards kita punya derivations, baru kita akan dapat half ni, baru boleh ganti KC. Oh, okay. Faham. Okay. Right, okay. So now kita baru sampai step ni. Okay, kita keluarkan dulu. Ini adalah the third equations. Now, from these reactions pula, kita akan treat dia macam mana pula. Kita nak substitute 3 into 1. Tengok balik 3 kita tadi, ini. Kita nak masukkan dalam 1. Macam mana kita nak masukkan tu? Substitute 3 into 1. Ada tak dari 3 ni yang sama dengan 1? Ada. Okay, PBR2. Boleh tak kita ambil the whole thing, BR2 square RT, gantikan dalam ni? Boleh. Boleh. Half masih ada kan? Masih. Ada. Baby ni kena bawa sekali tak? Bila kita nak substitute? Kena. Kena, sebab kita nak ganti ini sahaja. Bukannya kita nak ganti the whole ni masuk pula. Nanti ada 2 sama dengan tak. Nak ganti ini sahaja. Okay. Substitute 3 into 1, only this part. So once kita substitute, kita akan dapat this kind of expression. BR2 RT to the power of half, kan? Yes, miss. Okay, so kita dah secure KP, kita dah secure RT. Okay. Sekarang ni apa yang kita belum secure? Kita belum secure KC, right? Yes. Okay, so now dalam you punya bracket raised to the power of half, adakah diorang dua ni adalah dua entity yang sama? Bila dalam bracket besar ni? No, kita boleh expand dia kan? Dia akan jadi BR2 concentration raised to the power of half, RT pun raised to the power of half, kan? Betul. Yes. Okay, so now kita akan ada KP, kita dah secure, RT half pun kita dah secure. What's left adalah BR2 concentrations half. Ada tak anything yang dari previous slide kita boleh ganti jadikan KC? Ada. So sebab tadi kita tahu yang tu kita tadi adalah KC sama dengan BR2 half. Awak dah secure BR2 half kan kat sini? Yes. So that's why kita akan gantikan yang dua tadi, which is the KC, into this formula. Nanti dapatlah KP is equal to KC RT half. Dapat tak sama dengan soalan nak tadi, jawapan yang soalan bagi? Dia minta derive tu. Dapat. Tapi macam saya katalah, derivations ni saya tak tahulah sekarang macam mana sebab dah macam-macam sangat berubah kan. Lama dah lah dia tak keluar derivations, tapi boleh jadi dia keluar. Mungkin dia boleh keluar dalam soalan UPS awak. Dia bagi steps, dia minta awak sambung ke steps tu, pilih yang mana yang tepat. Okay, clear? Okay, miss. Okay, next one, determine KP and KC. When it asks for determine punya instruction, dia determine, barulah kita nak kira ke apa. Tadi baru derive. Okay, now you need to determine KP and KC. So information given is only about apa tadi ya? Partial pressure kan? Yes. 0.60 atm. So kita startlah dengan partial pressure dulu. We know that our KP is equal to PBR2 half. Simply substitute the value given, which is the 0.60 atm, raised to the power of half, then you will get your KP 0.775. From your KP, you don't even have information about concentrations. What kind of method can be used to find KC? Formula. Are you going to use KP is equal to KC RT half ataupun kita guna ni balik yang dia bagi? Kita nak guna yang general delta N ke nak guna yang dia bagi half ni? Yang dia bagi. Guna yang dia bagi sebab ini dah belongs to reaction kan? Okay, so now kita pun substitute sahaja. KP dah tahu, KC baru nak cari. R dah tahu guna yang ATM. Temperature tadi dia bagi 25 degree, so 298.15. Make sure both R dengan T ni yang kita raise to the power of half. Maksudnya kena letak bracket. Kalau awak pergi darab manager ni tak, di jawapan dia lain. Okay, lastly you will get your KC equal to 0.157. So you have already determined your KP and also your KC. Bear in mind KP and KC got no unit sebab dia just constant.
Okay. Okay, Miss. Alright. So we'll proceed to the next questions. Yang ni saya rasa face to face kot. Saya tak tulis kat atas ni. Okay, at 668 Kelvin, so this is your temperature. 1 mole each of CO and Cl2 are introduced into an evacuated 1.75 liter flask. Okay, so the first informations here dia cakap carbon monoxide and Cl2, we know both are stable in gaseous state, are introduced. Introduced maksudnya baru nak buat reactions ke dah berlaku reactions? Baru Baru nak. nak. Baru nak buat reactions. Adakah dia dah achieve equilibrium? Not No, yet. Oh, yeah. We can treat this as initial quantities lah. But for now kita baru baca satu sentence, baca lagi ayat seterusnya. At equilibrium, okay, dia dah bagi tahu. Bila dekat equilibrium, the total pressure of the gaseous mixture is 32.4 atm. So now dia bagi awak info tentang total pressure. So the total pressure, is it the same as in this carbon monoxide and Cl2? No. No, dia lain. Maksudnya produk dia, right? Sebab dia kata gaseous mixture now. Yes, Yeah. Miss. Yes. So maksudnya CO dengan Cl tu adalah reactant, means produk dia akan jadi COCl tu lah. Okay, so itu kita dah tahu. Kita dah ada info tentang initial conditions, kita ada info tentang conditions at equilibrium, and then dia minta awak calculate Kp. Bila dia minta something yang tentang equilibrium, dia mesti kena bagi satu hint tentang equilibrium, which in this case the total pressure lah. Okay, total pressure kalau dalam case ni awak tahu total pressure is equal to CO, Partial Cl2. pressure. CO dengan Cl2. yes, partial pressure CO dengan partial pressure CO dengan Cl2. So first sekali kita kena buat reaction dia dahulu. Kita terus keluarkan. Okay, tak apa, keluarkan dulu sebab kita nak buat one by one sebelum kita guna the ice table. Okay, so kita ada 668K ni, dia tak semestinya kena guna awal ke apa. Okay, tapi sekarang ni sebab awak nak guna ice table. Ice table ke? Soalan ni kena guna ice table tak awak rasa? Guna. Okay, guna juga. Okay, tapi sebab dia dah bagi awak info tentang initial ni, awak hanya ada mole kan kat sini? Kan? Awak ada mole je. Boleh tak kita guna mole dekat dalam kita punya ice table? Tak. Okay, untuk kes ni tak sesuai lah sebab dia dah bagi info. Boleh je sebenarnya. Sebab nanti saya tak nak kata tak boleh sebab benda ni boleh. Cuma jarang kita guna untuk chapter 6. Kalau chapter 6 selalunya kita tukar siap-siap sama ada partial pressure ataupun concentrations. Okay, since dia dah bagi awak mole, kita tak boleh guna dalam tu. Kita tukar dulu jadi partial pressure. Baru boleh masuk ice table. Macam mana nak cari partial pressure? Kita tahu partial pressure ni dia adalah applications of ideal gas. Jadi awak boleh treat each of these dengan PV is equal to nRT. Sebab tu kita guna ni formula PV is equal to nRT tau. Faham tak kenapa kita guna PV is equal to nRT balik? Kenapa kita nak kena guna PV is equal to nRT bukan kita guna stoichiometry je? Sebab kita nak cari partial pressure dia. Okay, partial pressure kita tahu dia application of siapa? Dalton's law. Dalton's law adalah application of ideal gas equation. Saya nak tekankan kenapa saya cakap tadi bukan stoichiometry biasa. Saya dah pesankan chapter 1 stoichiometry tu dia buat apa? Irreversible reaction. Okay, irreversible reactions, adakah dia boleh achieve equilibrium? Tak boleh. Tak boleh. Okay. So sebab itulah kita guna PV is equal to nRT untuk cari dulu partial pressure. Since both of them got 1 mole and then they are located in the same flask, kita boleh terus keluarkan dia sama, tak payah buat 2 kali. So awak buat terus. Penting untuk awak keluarkan benda ni. Awak tak boleh kata P carbon monoxide sahaja. Kalau awak buat P carbon monoxide, awak tak buat untuk Cl2, maksudnya kita tak ada info tentang Cl2. You kena define sikit. Yang they both belongs to the same value lah. Dirinya dekat saya. So masukkan 1 mole. Ni P, so ini adalah nRT over V. Your N is 1 mole, your R is 0.08206, your temperature is 668. Ini sepatutnya guna yang ni tau, tapi saya ubah lah. Tak apalah kalau awak buat 668 tu betul je.
Ni saya ni kot saya tak perasan ni. So saya buat 668 divided by 1.75 liter. Okay, make sure semua unit dah betul. Dan kita akan dapat partial pressure for both CO and also Cl2 at initial conditions adalah 31.3 atm. Okay, settle untuk reactant je. Jadi sekarang dah ada info ni, barulah boleh masuk Ice table. ice table sebab kita nak cari at equilibrium kan. Kalau at equilibrium kena make sure yang dia dah tolak dah benda yang sepatutnya dia dah react. Okay, so kita masuk dalam ice table. So our ice table will first start with these chemical equations. Make sure diorang align supaya value ni tahu ni dia punya. Okay, since kita hanya ada information tentang reactant, what about this product at initial partial pressure? Adakah dia ada value ataupun tidak kalau dia kata ada reactant je? Tak ada. Zero. Tak ada. Jadi kita nak letak nombor Zero. 0. Okay, so we'll start 31.3 and also 0. Okay, again saya nak bagi tahu yang kita takkan ada always yang ni ada value, ni tak ada value. Ada juga yang sini pun ada value. Okay. So and then in terms of dia punya difference in partial pressure, kita nak tengok dekat coefficient. This is 1 and also 1. Kita nak letak nombor or unknown? Unknown. Unknown. Kita letak unknown sebab apa? Kenapa tak letak je nombor? Boleh tak kalau kita letak 1? Tolak 1, tambah 1. Tak boleh. Kenapa? Sebab the unknown nanti got a value. Okay, value. Okay, value betul. Unknown pun ada value. Tapi sekarang nampak tak? Ini ATM tau. Unknown with one coefficient tak sama dengan 1 ATM. 1 ATM ni besar. Jadi sebab itulah kita tak letak nombor je, kita letak unknown sekali. Sebab kita baru nak cari dia punya berapa je difference itu. Okay? Okay, Miss. Okay, so sebab tu kita akan letak negative x, positive x. We are assuming sebab ni 0, the reactions will favor forward reactions ke depan, kiri ke kanan. And then for your partial pressure at equilibrium, you're going to add these two to 31.3 minus x, 31.3 minus x. Yang ni pula tinggal silap. Yang ni patutnya positive x sahaja. Ini nanti saya betulkan. Okay, lepas tu kita dah ada info tentang kita nak cari KP. Okay, by right kena keluarkan expressions kan? Ya. Tapi sekarang ni perlu tak nak keluarkan expressions ke ataupun nak cari something else dulu? Cari something else dulu. Okay, kita ada info tentang total pressure, right? Yes. Okay, total pressure means the combinations of PCO plus PCl2, betul tak? Betul. Okay, jadi kita tahu the total pressure is basically this lah. Total pressure ni dia sekali dengan ni, sekali dengan, sebab dia dalam satu reaction yang sama kan? Sebab tu dia ada ni sekali. Okay? Dia bukan ni sahaja. Ni kan dah jadi buat reaction kan? So dia semua. Okay tak ni? Kenapa ada X ni? Sebab dekat equilibrium COCl2 tu dia X. Yes, kita tahu tadi kan total pressure kita kata diorang dua, tapi kan reactions dah jadi COCl2 kan? Yes. Sebab tu ada ni sekali Dia not just yang CO dengan Cl2. So sekali lah, diorang dalam satu flask yang sama ni. React. So nanti bila kita substitute value, kita akan dapat X is equal to 30.2 atm. Betul tak? Kalau kira ni dapat this value. Kiranya 32.4 kat depan. Awak buat nanti dapat tak value ni? Awak dapat tak? Dapat, Miss. Dapat Okay, so dapat X is equal to 30.2 atm. Kenapa nak kena cari X? Sebab dia minta KP kan? Yes. Okay, bila dia minta KP, kita nak kena ambil value dekat ni je, row sini. Ni nanti saya betulkan ni positive X sahaja. Kita nak kena ambil value dekat sini. So sama kena cari X. So dari sini barulah kita boleh cari each partial pressure for CO, for Cl2 dan juga COCl2 by substituting this X into this formula, into this 31.3 minus X dan juga X kat sini. So again, tadi kan kita define CO dengan Cl2 bersama. So why not dekat sini pun kita buat sama. 31.3 minus 30.2, kita akan dapat 1.1 atm for both. And then untuk COCl2 pula simply X, tapi still kena define PCOCl2 at equilibrium equal to 30.2 atm. Okay, once you've got all the values for partial pressure at equilibrium, then only you can express your KP. So your KP, Allahu Akbar. Saya tak buat. Sepatutnya kena buat apa next steps?
Calculate KP. KP awak apa? KP awak apa? Baca. PCOCl2 over PCO PCl2. So kita akan masukkan the value 30.2 divided by 1.1 squared lah. Nanti awak dapat value. Sorry saya tak perasan lah. Tak terlepas pula the final calculations tu, okay? So nanti dapat KP boleh? Boleh Miss. Okay, right. So dia kan not always dia bagi total pressure. Sometimes dia bagi KP. So dari KP awak kena buat pula dapatkan X. Sometimes juga dia bagi only one value at equilibrium. So awak kena substitute. So somehow dia akan bagi info tentang equilibrium. Then only you dapatkan the unknown barulah awak cari apa benda. Okay? Okay, Miss. Okay. Next one. Bromine gas is allowed to reach equilibrium according to the equations. So we have this Br2, dia akan dapat 2Br in gaseous state. So make sure the balance, Br2 belah kiri, 2Br belah kanan, both in gaseous states. And also given to you the value of Kc. Bila dia dah bagi Kc, adakah soalan memang akan minta kita cari Kc? Kalau awak tak baca soalan lagi bawah ni, awak nampak dia bagi Kc. Adakah kita bila any info bagi kat bawah nak cari Kc juga? Tak, dia akan minta benda lain. Okey, barulah kita baca soalan bawah. Kita dah bear in mind, bukan nak cari Kc. Okey, dia bagi. If the initial concentrations of Br2 and Br are 0.063 molar and 0.012 molar respectively, calculate the concentrations of these species at equilibrium. Dia bagi awak initial info, dia minta awak cari at equilibrium. Do you think that you need to use ice table? Yes. Okay, so ice table perlu. Adakah kita nak guna from the starts? Sekarang ni, present tak? Your reactant is only one species, your product pun one species, right? Yes. And they are both given value, betul tak? Yes. When they are both given value, can you simply trust that the reactions will always favor forward reactions? No. No. Bila tak boleh percaya, kita tahu. Kita dah belajar yang to determine the positions of equilibrium kan? Yes. How do you determine positions of equilibrium? By checking apa? Q. Checking Q je. Bila checking mesti ada something else. Q and K. Yes, checking Q and K. Now you have the K value. So do you think that you still need to find K or you need to find Q? Q. Kita kena check bila dia ada dua-dua value, awak tak boleh percaya buta-buta je yang dia akan favor forward reactions. No, you need to check by calculating QC. Sebab ni KC maksudnya kita boleh cari QC lah. Kalau dia bagi KP, info kat bawah ni mungkin dia bagi pressure. Jadi carilah QP. Macam tu. Okay, so sekarang before you use the ice table, you need to first check the directions of equilibrium sebab awak diberi dua value. Maksudnya bukan lagi kita start dengan dia ni, dia tak ada apa. Sekarang ni dua-dua ada. Ingat lagi tak conditions yang kita tengok graph at 6.1, dekat dalam 6.1 yang mana dia start with both. Yang dia start dua-dua kat atas. Cuma siapa yang masa tu kita tak ada value lagi. Masa tu kita just rely on the coefficients, right? Yang mana yang banyak yang akan drive the reactions, betul? Betul. Same goes to this one, but now you are given value, so you need to check in terms of dia punya QC dengan KC. Sebab the Q and K lah basically yang hold the reactions daripada tersasar jauh daripada dia punya value sebenar. Bila ada constant, kita ubahlah dia punya temperature ke apa sekalipun, dia akan stick to that one constant. Dia tak lari jauh lah. Conditions dia still the same. Okay, so now kita kena start cari dulu QC. So your QC, first kena tak buat expression ke terus je buat masuk calculation?
expression. Okay, keluarkan expression dulu. So your expression is gonna be, siapa produk? BR. BR raised to the power of 2. 2. Okay. Alamak, saya keluarkan dulu. Kenapa saya keluarkan Oh, saya keluarkan sebab saya nak bagi tahu ni dulu. Sebab dah ada info ni. Kita dah ada this value. Dia tak kisah awak nak buat ni later pun tak apa. Yang ni saya tunjuk sebab dah ada value, keluarkan dulu. Tapi tak boleh percaya. So kira dulu. QC is equal to concentrations BR raised to the power of 2 divided by concentrations of BR2 raised to the power of 1. Kena keluarkan expression ni dahulu sebab ini ada markah. Okay, bila dah keluarkan expressions, now you can substitute the value. So BR with 0.012 and then divided by 0.063, don't forget the power, and then you're going to get 2.29 10 to the power of negative 3. So this is your QC. You said you want to determine the positions of equilibrium by comparing QC and KC value. Now, from this number, apa yang dia beritahu awak? Apa yang conclusion awak boleh buat? Sebelum conclusion panjang, beritahu dulu value. In terms of value, siapa lebih banyak, siapa lebih kurang. QC lagi banyak dari KC. Okay, QC lebih banyak dari KC. Kita bila nak susun tu letak Q belah kiri, K belah kanan kan? Boleh tak kita terbalik kalau ikut cara saya ajar? No. Tak boleh berbalik. Kalau awak nak ikut yang cara saya ajar baca tu, awak kena ikut saya punya letak Q kiri, K kanan. Kalau awak rasa awak nak tukar K kanan, Q kiri, awak kena terbalikkan cara baca dia. Okay. Okay. Okay, so QC is greater than KC. So, conclusion saya beritahu, bila dia menunjuk ke arah kanan, maksudnya species on the right, maksudnya produk kan? BR awak banyak. Bila BR banyak, dia akan jadi berat sebelah kan? Yes. Bila dia jadi berat sebelah, dia tak achieve equilibrium. Dia tak achieve equilibrium. Jadi, macam mana cara dia nak achieve equilibrium? Dia kena bagi kan? Yeah. Yes. Bagi kat apa? Right to To left. left. BR tu duduk belah kiri ke kanan? Kiri. Dia akan shift from right to the left sebab dia nak bagi equilibrium is achieved, Q is equal to K. So kalau dari kanan ke kiri, itu adalah reverse of forward reactions. Reverse. Reverse. So reverse reactions is favorite. Maksudnya sekarang, kenapa kita kena tahu reverse of forward? Your difference in concentrations ke partial pressure ke, dia mesti akan ada kaitan dekat sini. Kalau dia reverse, maksudnya siapa yang being consumed lah negatif despite duduk belah kanan ke kiri. Okay? Okay. Okay, so now Okay, ma'am. kita tahu the reverse reaction. So BR will be consumed. Bila will be consumed, negative sign or positive sign? Negative. Negative berapa? Dia punya difference? 2. Negative 2x, yang ni pula adalah positive x. So dia not always kiri adalah negative, kanan adalah positive. That's why you need to check this. If and only you have two different informations. If you're given only BR2 dan dia tak bagi BR, means 0 je lah. Okay. And each and every time you kira QC, KC, you dah compare, tolong keluarkan ni. Kalau boleh bagi detail sikit pun tak apa. Yang ada lagi beberapa point tu. Okay, now, so kita dah tahu dia punya initial, kita dah tahu dia punya difference. Now kita boleh cari dia punya concentrations at equilibrium. Okay, so sekarang ni dah tahu concentrations at equilibrium. Soalan pun minta concentrations of this species at equilibrium. Adakah kita nak bagi ini sebagai final answer? Tak. Tak. Okay, so you need to find this value, each of these. What kind of information is given to you regarding equilibrium conditions dekat dalam soalan yang kita boleh guna? KC? KC. So, do you need to take out your KC expression first before substitute? Yes. Yes. So, keluarkan dulu KC awak. Walaupun sama dengan QC, keluarkan saja. So, KC is equal to BR concentrations raised to the power of 2 divided by concentrations BR2. And then you substitute the value. You are given KC. Okay, but then your concentrations at equilibrium now got, ya Allah, kejutnya. Okay.
apa ni kita panggil, kita ada unknown. So unknown maksudnya tak settle lagi lah. So yang ni awak kena buat quadratic kan? Betul ke quadratic dia? Ya. Okay. So awak tekanlah kalkulator awak. Saya tak tahu lah macam mana awak tekan. Dah ditekan tak? Yes. Berarti kan? Okay, naik. Buatlah macam mana pun. Awak susun dulu, kena bagi dia 0 ke apa tu. Lepas tu awak tekanlah ABC awak tu. Last sekali, kita dapat macam ni. And then kita akan dapat 2 values. So, are we going to take these 2 values? Tak boleh lah sebab we're not dealing with only one conditions. Kita akan ambil satu sahaja value unknown. So, bila awak ada 2 value, awak akan ada 2 possibility. It's either you get both positive or one positive or one negative. Macam tu. Kalau dapat both positive, always go for the smallest value. Kenapa smallest value? Kita tahu kita nak cater for ideal gas equations ke stuff kan. Maksudnya sangat minimum tau dia punya difference tu. Sebab itulah kita go for smallest value. Okay? Okay, Miss. Okay, sebab tu kalau awak tengok kat sini walaupun dapat 2 value, still kena tunjuk dapat 2 value and then kena bagi tahu yang ni neglected ke, ignore ke, yang ni lagi kecil. So kita akan ambil this value lah, substitute nanti. Okay, so bila dah tahu value X, cari je lah concentrations at equilibrium for both species. Bila nak cari concentration tu, kita tak nak tertukar dengan initial, tulis dulu depan ni, at equilibrium, keluarkan apa. And don't forget the unit molar. Okay. Regarding BR2 pula, masuk juga sama, nanti dapat this value. Boleh? Miss, can you repeat why we choose smaller number? Apa dia? Tak dengar. Can you repeat why we choose smaller number? Okay, so now sekarang, bila kita cakap pasal difference tau. Bila kita sekarang ni, kita selalunya dealing with gases. Gases compound. Okay, bila gases compound, lepas tu kita tahu kita treat diorang ideally. Diorang ni behave ideally, right? Yes. In chapter 5, we have learned about the kinetic molecular theory about their volume, their apa lagi? Their intermolecular forces and stuff. Benda tu sebab dia treat as negligible, so kita akan assume sangat small benda tu. Oh, okay. Bila dia very small, so kita assume kita akan ambil yang macam almost none lah. Bukanlah almost none, still ada value tapi very very little impact to your reactions. Sebab tu kita akan favor smallest value. Okay, thank you, Miss. If let's say you have 2 value of X, yang satu positif, satu negatif, kita nak ambil positif or negatif? Positive. Positif. Tak kisahlah yang negatif tu lagi kecil, kita akan ambil positif. Kita bukannya nak pergi moduluskan dia jadi positif, okay? Okay. Alright, and you need to define lah, bila tak nak benda tu kena bagi tahu, ignored, neglected ke apa macam tu. Sebab kita nak ambil satu value sahaja untuk masuk. Jangan biarkan ada 2 value yang kita tak tahu nak guna yang mana. Okay, satu lagi nak pesan, bila kita kata X kan, dia tak, walaupun kat sini concentration, ni tak perlu pun concentration sebab X ni just unknown je. Tak perlu letak unit kat sini. Bila letak unit dia jadi salah nanti. Kat sini bila substitute boleh dapat unit. Okay. Okay, Miss. Miss, Yes. untuk nilai X2 tu kan macam mana kita nak tahu nilai tu kecil ataupun yang besar? Mana satu yang kecil? Ni kan power of negative 3. Kalau yang ni kita buat jadi prefix, dia jadi 1, 2 je. Negative 2 dengan negative 3 mana yang kecil? Negatif 3. Itu paling kecil. Oh, okay. Okay. Then, week 15 hour 2 pula. Tadi hour 1 ni hour 2. Okay. The learning objectives still in 6.2. Tapi sekarang kita ada satu lagi benda baru. Degree of dissociation. So degree of dissociation saya pernah tekankan sebelum ni is just the tendency for that reactant to dissociate to become dissociate tu maksudnya dia buat reaction jadi small molecules tu nak jadi produk. So kita akan cater for mostly kalau kalau reactions tu ada satu je reactant, dia boleh tanya soalan ni. Jaranglah kalau soalan tu ada 2 reactant dia minta degree of dissociation. Kalau dia minta, maksudnya dia akan beritahu species yang mana satu. And then predict the directions of the net reactions by comparing the values of reaction quotients and juga equilibrium constants K. So ni macam kita buat tadi lah, cuma awak kena explain more detail. Define the degree of dissociations alpha. Alpha the fractions of molecular fractions ada unit tak? No. Ada tak fraction? No.
Tak ada. Okay, fraction tak ada unit lah. Nanti chapter 7 awak akan jumpa lagi yang ni, tapi nama dia percentage of ionizations. Nak tengok ionizations of that reactant nak jadi produk dia. Tapi itu ada bila ada persen, maksudnya unit dia persen lah, bukanlah unit. Dia ada persen belakang. Tapi kalau degree of dissociation is just number. Okay, then you're given these questions. If 0.024 mole of N2O4 is allowed to reach equilibrium with NO2 in a 0.372 liter flask at 25 degrees C. Dia kata is allowed to reach. Okay, bila is allowed to reach, ini adalah reactant, ini adalah produk dia. Sebab diorang ni sama kan, dua-dua ada NO. Sini pun ada NO. Takkanlah NO dengan NO nak react dapat NO lagi, betul tak? Betul. Yes. Hati-hati sebab takut soalan tak bagi awak this equation. Kalau soalan tak bagi equation, awak yang kena keluarkan equation. So bila dia dah bagi, okay check. Dah balance ke belum? 2N, 2N. 4O, 4O. Okay, settle. Both are in gaseous state, so maksudnya boleh masuk expression. Already given to you Kc value. Are we going to find Kc again? No. No, okay. So sekarang ni, dia dah bagi info tentang N2O4, dah ada info. Okay, tak apa. Dah ada pasal this equilibrium. And then tiba-tiba dia minta, dia tak minta concentration, tapi dia minta degree of dissociations. Okay, degree of dissociation is basically fractions of molecule dissociate to decompose into smaller molecules. Bila kita kata degree of dissociation, nak cari degree of dissociation ada formula. Apakah formula degree of dissociations? Change in concentration. Change in concentrations of reactant, right? Yes. Divided by Initial concentration of reactant. initial concentration. Okay, now dalam formula degree of dissociations, you need to have your difference in concentrations. Difference in concentrations can only be determined from Ice table. ice table. So, by hook or by crook, walaupun awak nampak soalan minta degree of dissociation, tapi sebab dalam formula ada difference, kena tak guna ice table? Ya. Nah, so kita keluarkan dulu ice table. Dekat sini, nak kena cari ke QC? Kalau tengok soalan ni, ada tak keperluan nak cari QC? Walaupun dah bagi QC? Tak. Taklah. Maksudnya tak semua soalan yang bagi QC minta QC. Dia depends. Okay, so keluarkan awak punya, mula kena cari concentration at initial condition dulu sebab dia baru bagi mole kan? Ya. Okay, untuk dapat concentration, mole divided by liter. Tak payah tukar dah sebab dah bagi unit yang betul. And then awak akan dapat this concentration. Concentration ni adalah N2O4 sahaja. Ada tak concentrations NO2 diberi? Tak ada. Bila tak ada, maksudnya kita assume dia? Zero. Bila zero, can I know reactions akan favor forward or reverse reactions? Forward. Forward reactions. Okay, so kita tahu dia forward reactions, kita masukkanlah value dia. Okay, now kita tengok coefficients 1 dengan 2, maksudnya negative X dengan positive 2X. Lastly, you'll get your 0.0645 minus X dengan 2X. Now you have these informations, kita nak cari degree of dissociations. At the moment, degree of dissociation dah ada nombor ke belum? Belum. Belum. Bila belum, kena tak cari nombor dia baru boleh kira? Kena cari dulu. Macam mana nak cari? Guna KC. Yes, kita tahu dah ada KC, memang kita boleh ambil je ni masuk. Okay. So buat balik KC expression. KC expression kita, ni lah concentrations of NO2 squared divided by N2O4. Lepas tu kita masukkanlah dia punya substitution. KC dah ada value. Lepas tu awak punya produk tadi 2X tapi raised to the power of 2. Kalau awak punya reactant 0.0645 plus X raised to the power of 1 sahaja. Nanti kita akan dapat unknown. Your unknown now, you have both positive and negative value. Kenapa kita nak ignore negative value? Too small. Apa? Kalau awak masuk negative value, size awak punya value nanti lagi besar kan. Sebab negatif, contoh dia nak tolak negatif, positif, betul tak? Yes. Betul. And kita bukannya sekarang ni, kita ni bukan vector tau, ni memang value dia. So kita bukannya boleh moduluskan dia ke apa. That's why kita akan ambil this value. Kalau positif negatif, kalau walaupun positif lebih besar, ambil yang positif. Okay, Miss. Okay, so then kita boleh tak kira degree of dissociation?
Walai. Dia minta tak pergi cari concentrations for each species? Tak. Tak. Bila tak payahlah buat. Okay, so nanti kita masuk je dalam formula, tulis dulu formula ni. Lepas tu baru substitute. Once dah substitute, nanti dapatlah awak punya degree of dissociation. So this is the tendency for this N2O4 to dissociate into one molecule. So 0.125 lah out of 1. Sebab kita kan ambil, kalau kita percent, dia sikit je lah yang dia boleh dissociate. Okay. Slow lah maksudnya ni, kalau dia punya value kecil, slow lah dia. Okay, Miss. Alright. So next one, kita nak tengok soalan Miss. face to face ya. Nak tanya, yang QC tadi tu kan, macam mana kita nak tahu yang bila kita kena cari dia ataupun tidak? Okay, QC akan perlu dicari jika soalan awak dah bagi dua-dua value. Bila dah bagi dua-dua value to start with, let's say macam tadi yang soalan sebelum tadi, awak tak boleh percaya bulat-bulat, reactions will always favor forward reaction. Itu keperluan QC, perlu cari. Okay, Miss. Okay, boleh jadi juga soalan memang dah minta determine the directions of equilibrium, tapi dia tak bagi value QC. Awak kena cari lah QC awak. Okay. Okay, so maksudnya walaupun dia bagi KC, tak semestinya dia nak cari QC. Kadang-kadang dia nak bagi hint supaya dapatkan X sebab nak cari degree of dissociation. Okay, Miss. Okay, right. Thank you. Right. So at 430 degrees C, the equilibrium constant Kc for the reversible reactions is 4.18 10 to the power of negative 3. Dia tak bagi tahu tepi ni tapi dah bagi tahu awal. So take note jugalah yang ni. Then you are given these reactions. Okay, so if 0.04 mole of HI, so HI dah ada value. 0.01 mole of H2, H2 pun ada value. 0.03 mole of I2 pun dah ada value. Semua ada value kan? Yeah. Okay, and then yang value dia bagi pula mole. Boleh ke kita guna mole untuk cari KC? Tak. Tak boleh. So baca bagi habis. Initially placed. So ini semua adalah initial conditions. Maksudnya tak ada pun kosong kat sini. Semua ada value. In a 2 liter container is the flask. From your mole and your volume, can you find your concentrations to find KC? Yes. Yes, okay. You are given initial quantities. But then you need to find KC at equilibrium. Perlu tak guna, kejap. Okay. Perlu tak kita nak guna I stable dalam kes ni? Just nak tahu. Kita ada initial, kita ada equilibrium quantities juga. Bukanlah quantities, information tentang equilibrium. Perlu tak kita nak guna I stable dalam soalan ni? Tak perlu. Tak perlu. Dia tak minta degree of dissociation, tak perlu difference. Dia tak minta quantities of H2 at equilibrium, tak perlu. Dia dah bagi KC sekarang, yang dia nak apa benda, dia cakap, is the system at equilibrium? Dia tanya, adakah sistem ni sekarang dengan KC value dan juga initial value here berada pada keadaan equilibrium? Kalau ya, bagi tahu kenapa. Kalau tak pun bagi tahu kenapa. Sebab tu ada perkataan I explain. Okay, Miss. Okay. Now, in order for you to determine whether this system is at equilibrium or not, you need to first compare the Q and K. You have the K but you don't have the Q. Do you need to find the Q first? Yes. In order for you to find the Q, you need the concentrations at initial condition. Sekarang dah ada belum initial condition punya concentration? Belum. Belum. Kena cari dulu for each species. So keluarkan. Kita dapat macam ni. Once dah dapat this value, barulah kita boleh cari apa? QC. Keluarkan dulu dia punya expressions, substitute the value, then you will get 5.33. Your QC is 5.33. If we compare to our KC, who's got greater value, Q or K? Q. Q is greater than K. So Q is greater than K. What kind of conclusions can we make here? Apa kita punya first indicator? Bila dia pointing to the right, means species on the right which is product or reactant? Product. Product.
has more or less in the reaction mixture? More. Product got more. Bila product got more, reactions bukan pada keadaan equilibrium. Tu first sentence dia. And then bila kita tahu dia bukan pada keadaan equilibrium, adakah kita nak biar je? Adakah reaction tu akan duduk diam? Tak. Tak, sebab tu dia reversible. So dia akan adjusting themselves untuk betul balik keadaan to become Q is equal to 3. Q is equal to 3 pula. Q is equal to K. In other words, dia achieve equilibrium. So you need to mention bila bukan pada keadaan equilibrium, the reactions position will shift from where to where. Okay, walaupun dalam buku ada tulis to the right sahaja or to the left, saya nak awak biasakan from where to where. Shifts ke, proceeds ke kita terima. From right to left sebab produk kat belah kanan nak kena balance balik bagi ke kiri, sebab tu to the left. Kenapa nak kena shift from right to left? Sebab kita nak achieve balik equilibrium. Bagi tahu macam mana equilibrium is achieved. From Q to K to become Q equal to K. So bila awak gerakkan produk sikit ke kanan, maksudnya ke kiri bagi ke reactant, apa yang akan berlaku pada concentrations of reactant? Makin bertambah ke makin berkurang? Bertambah. Makin bertambah. Yang ni saya introduce siap sebab nanti dalam 6.3 yang kita akan belajar Selasa ni memang banyaklah nak guna pasal explanation banyak. Memang dia jawab explanation sahaja. Dia tak ada calculation, dia ada explanation je untuk 6.3. Okay, habis dah. So we still got banyak lagi masa. Saya nak buat, sebab saya tak prepare lagi awak punya slide tu bagi habis 6.3, so tak nak masuk lagi. Hari Selasa baru masuk. Saya nak buat soalan lain. Okay, ini basically saya ambil soalan PYQ lah. Ni soalan PYQ kita akan tengok one by one. Sekejap. Nampak tak bila saya zoom macam ni je? Nampak. Okay, nampak. Okay, now. So this is 2011-2012 punya PYQ. So oxidations of sulfur dioxide to sulfur trioxide is a reversible reaction. So dia dah bagi awak this reaction together with delta H. Okay, kenapa nak kena bagi delta H ni? Yang ni yang kita akan belajar dalam 6.3 nanti. Okay, tapi tak ada masalah. Selalunya soalan kalau perasan nanti, dia akan tanya semua sekaligus. Dia bagi satu je soalan, lepas tu dalam tu dia akan tanya semua benda. So in one experiment, at 750 degrees C, an equilibrium was achieved in a closed vessel with partial pressure of SO2, O2 and SO3 or 0.27, 0.40 and 0.32 atm respectively. Dan respectively kita tengoklah dia punya susunan. SO2 ni, ini value dia. Kalau O2, ini value dia, ni kena hati-hati. Kalau SO3, ini value dia. Okay, now soalan minta awak calculate the Kp. Okay, dia minta awak cari Kp and the initial partial pressure for both SO2 dengan O2. Okay. How are you going to start doing this? Dia cakap apa info yang dia bagi sekarang ni 0.27, 0.4, 0.32 ni, ini value at equilibrium ke? Ini value at initial conditions? Equilibrium. At equilibrium kan? Okay, so bila dekat equilibrium, jadi kita kena buat apa? Boleh tak cari Kp? Boleh. Boleh cari teruslah. Kejap awak. Okay, so dari sini kita dah boleh cari awak punya Kp. So Kp kita, apa expression Kp kita? PSO3. Okay, Kp is equal to PSO3. Nak kena letak bracket tak? Yes. Yes, raised to the power of 2 divided by, tak cantik. PSO2. Kita ada PSO2 to the power of 2 times with PO2 to the power of 1. Okay, kalau kita masuk value sini, siapa SO3 kita? SO3 is 32. 0.32 square divided by
0.27 Okay, sekejap. 0.27 to the power of 2 times with 0.4. 0.40. Okay, could you please tekan calculator bagi tahu saya what is your answer untuk KP here? Three point 3.51. Okay, 3.512 je 3.51 pun boleh sebab sekarang ni dia bagi semua dalam dua decimal place kan? Ya. Okay, so sekarang dia minta awak initial partial pressure of SO2. At the moment, you only have partial pressure at equilibrium. Bila dia ada partial pressure at equilibrium, dia minta partial pressure at initial conditions. Apa yang perlu awak guna? I stable. I stable. So kita kena start apa dengan first row I stable kita? Kena tulis apa dulu? Reaction kan? Yes. 2 SO2 gas to react with O2 gas. Reversible reactions to give you 2 SO3 gas. So the first row now, kita ada info tentang partial pressure. Jadi kita nak guna variables concentrations ke partial pressure? Partial pressure. Partial pressure. So kita tahu partial pressure kita sekarang initial. Jangan lupa dia punya unit ATM. Kita tak tahu lagi berapa. Okay, sekarang ni awak tengok sekejap. Okay. Okay, sekarang dia tak bagi tahu awak initial tu. Jadi kita assume dia forward reactions. Kenapa kita assume dia forward reactions? Awak tengok dekat this one. 2 SO2 dengan O2. Berapa total dia punya mole kat sini? 3. 3. Yang ni pula? 2. Jadi dia forward or reverse? Forward. Forward. Okay, so sekarang kita tak tahu lagi tahu. Dua ni, kita letak je lah. Kita letak apa nak letak A, B tak. Katalah kita letak kosong dekat atas tu. So kat sini SO3 ni kita akan letak dia kosong. Okay. So and then kita ada difference in terms of partial pressure. Difference in partial pressure again in ATM. Sebab dia adalah forward reactions. Jadi reactant akan being consumed kan? Yes. Okay, bila being consumed untuk SO2 dapat apa? Minus 2x. Yang ni? Minus x. Yang ni? Plus 2x. Okay, plus 2x. So then kita akan ada partial pressure at equilibrium in ATM. Dah ada belum value-value dia? Boleh ikut soalan tadi? Okay, dah ada. Sekejap, saya tak nampak dah pula awak punya view. Okay, nice. Okay, so sekarang ni awak punya partial pressure at equilibrium for SO2 adalah 0.27. Untuk O2 pula kita ada 0.40. Untuk SO3 pula kita ada 0.32. Okay, sebelum awak confuse dekat atas ni betul awak ada this two. This one dengan this two, betul tak? Betul. Saya kena mention siap-siap sebab takut je lagi awak kata 0.27 sekejap lagi awak pergi bahagi 2. Tak ada dia tak ada benda macam tu Atas tu sebab kita nak bagi balance sahaja. Sebab benda ni pernah berlaku. Saya takut nanti awak pergi bahagi 2. Jangan bahagi 2 tau. Okay. Okay. So now, sekarang ni daripada kita punya ni, kita nak cari pasal partial pressure at initial conditions for both SO2 dengan O2. But then you got only partial pressure at equilibrium. Ada tak info yang kita boleh guna untuk dapatkan apa X ni? Sebab kita tak tahu tau, sini ada value. Katalah ni A, ini adalah B. Kalau A minus 2X dapat 0.27. Kita tak tahu A, kita tak tahu X. Boleh tak kita dapat info dari sini? Boleh. Macam mana boleh? Kan ada dua unknown. Maksud saya, sekarang ni awak nak cari nak cari apa tadi? Lupa dah. Initial partial pressure untuk SO2 dengan O2. Which in this case A dengan B lah kan? Yes. From this
column. From this column, ada tak awak boleh dapat anything info pasal partial pressure initial dia? Cannot. Cannot, sebab awak ada 2 unknown kan? Ya. Tak sesuai. Untuk O2 pula, boleh tak kita dapat dari second row to second column tu? Tak juga. Tak juga, ada 2 unknown. Jadi the only information yang kita boleh tahu tentang X dari mana? SO3. Dari SO3 ni. So kita tahu 2X is equal to 0.32 atm kan? Ya. So what 2X Allah? Kita ada 2X equal to kenapa dia dah terkeluar kejap masuk balik. Okay, nampak. So 2X is equal to 0.32. Tak payah tulis ATM lagi pun tak apa. So X is equal to 0.16. 0.16. Okay, boleh tak kita cari partial pressure untuk SO2? Boleh. Okay, so kita katalah A is equal to partial pressure untuk SO2 at initial condition. So we know sekejap. Pelik lah pula. Kejap saya rearrange dia. Okay, tak payah buat A ni sebab tadi saya tak nak letak A ni. Okay, A tadi saya tunjuk untuk tu je. So kita boleh keluarkan dia. Partial pressure of SO2 at initial condition sekarang. Kita ambil je lah yang at equilibrium tadi. Kan at equilibrium kita ada 0.27 kan? Yes. Okay, 0.27 minus with kita ada 2x, betul tak? Yes. Okay, dapat berapa? Dapat berapa? Miss bukan tambah ke? Tambah. Maksudnya? Oh ya, sorry. Tambah. Sorry. Sebab kita dah bawa dia ke sana. So tambah dapat berapa? 0.59. 0.59 sebab sekarang dia adalah partial pressure, ada unit tak? ATM. atm, okay. And then partial pressure untuk O2 pula. Partial pressure untuk O2 at initial condition, kita ada 0.40. So 0.40 plus with your X is 0.16. Okay, lastly you'll get 0.56 atm. Okay. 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 So dari sini berapa banyak markah boleh dapat daripada 12? I would say 1 for expressions, 1 for your KP value, sometimes 1 for your whole ice table. So determinations of X you get 1. So partial pressure for both 1 and 1. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 means the rest here kat bawah ni soalan yang kat sini pula. Explain the effect ni in 6.3. Ini dalam 6.3. Dia worth 6 marks. Yeah, 6 marks. So besarlah juga dia punya value tu sebab explanations. So kita just buat untuk hari ni yang kita buat sampai 6.2 saja. Okay. Okay, Miss. Okay, so now kita proceed to the next year. We have 2012 dengan 2013. Decompositions of ammonium hydrogen sulfide NH4HS on heating in a sealed flask is an endothermic process. So endothermic kita tahu nanti delta H dia adalah positive value. Okay, tidak apalah yang tu. So dia nak bagi tahu, saya kena bagi tahu jugalah yang ni. Nanti awak belajar 6.3 ni dia akan favor endothermic ni, forward reaction awak endo. Endo ke depan, kalau ke belakang nama dia exo. Okay. If Kp for these reactions is 0.11 at 25 degrees C, so your Kp now is 0.11. Determine the partial pressure of NH3
and the total pressure in the flask APM at equilibrium. Okay, so sekarang ni dia minta awak cari what is the partial pressure of NH3, just for NH3, dan juga total pressure in the flask. Bila total pressure semua ni, okay? Boleh tak? Faham tak yang tu? Kalau total macam yang mana, kalau ni yang mana. Tu saya guna colour lain. Kalau total pressure yang saya buat bracket hijau tu, semua dalam tu. Kalau partial pressure of NH3 kena into saja. Maksudnya jawapan awak kena ada into dengan yang tu juga. Okay. Okay, Miss. Alright. So kita boleh buat itu je untuk soalan ni. Sebab soalan yang seterusnya ni, they belong to 6.3. Based on the KP value yang kita dapat, calculate KCR ni boleh. Sekejap. Yang tu boleh, yang ni je 6.3. Yang ni using Lee-Khatilis principle nanti. Selasa ni. Alright, so kita buat jom. Okay, so dia minta awak cari partial pressure of NH3 given to you KP. How do you start? What do you think you need to do first? Tengok soalan tu dia cakap decompositions kan? Yes, Miss. Okay, decompositions. Bila decompositions kita nak hasilkan produk yang produk dia tu. Asalnya ada ke tak ada? Hello? Tak ada. Ni? Tak ada lah, kiranya tak ada. Okay, tapi satu lagi saya nak tekankan. Awak cuba tengok elok-elok dekat dia punya reaction ni. Nak guna warna apa Tukar colour sekejap. Purple pula. Purple macam sama. Pink pula. Okay. Awak tengok elok-elok. You have solid. You have gas. You have gas. Sebelum ni, kita deal with only gaseous state, right? Yes. Okay, bila kita deal only with gaseous states, bila kita deal with only gaseous states, maksudnya walaupun reactions tu berlaku pada dia ke tak, siapa yang start ke, dia ada value kan? Faham tak maksudnya? Macam tadi, kita tahu kita start dengan semua gas. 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 So, walaupun kita belum tahu this value, dia ada value. Ada value, right? Betul. Yes. Tetapi sekarang ini, you are given heterogeneous reactions where you have solid to start with. The only reactant here is in solid state. Bila dia solid state, kita nak masuk ke tak dalam kita punya calculations? Tak. Tak masuk. Jadi, from the start, walaupun kita nanti nak kena guna I stable or what not, you akan letak dash sahaja sebab kita tak include dia. Walaupun kita tahu reactions akan favor nak dapatkan that product. Sama lah macam kalau awak nak dissolvekan table salt kan. Awak asalnya ada solid. Bila awak dah masuk dalam air, ada lagi tak nampak salt tu? Tak ada. Tapi masih ada composition of salt kan dekat dalam solution tu. Yeah. So dia atur Yes. not untuk salt tu. Jadi okay, so saya nak beritahu lah kalau ada macam ni, ignore terus yang solid ke liquid. Dash je. Tak payah, don't bother to find the value. Okay. Okay. Alright. So sekarang dia minta awak determine the partial pressure of NH3. Partial pressure tahulah kena kat equilibrium kan? Yeah. Lepas tu awak just ada reaction, kiranya awak nak cari at equilibrium tapi awak tak ada info tentang pressure tu sendiri. Sebelum ni kita nak cari pasal equilibrium ke apa, kalau dah bagi value bolehlah kira kan? Yes. Okay, Yes. jadi sekarang ni what is your first steps? Sebab awak tak ada value lagi, awak nak kena guna apa? Nak keluarkan KP lagi ke? KP dah bagi, nak cari QP pula ke? Tak ada value pula. I stable. I stable, good. So kita akan start dengan I stable. Kenapa nak kena guna I stable dalam kes ni, Miss? Kita nak cari value at equilibrium. So somehow, walaupun tak bagi tentang initial, but we will already know. The solid state will become gaseous state. Initially, we have solid, but then we don't have any product yet. So kita ada value kat atas tu, basically kosong-kosong tu value juga. So sebab tu boleh guna I stable. Kosong tak bermaksud dia tak membawa makna. Dia masih buat reaction. Cumanya belum ada. Okay.
Yang tu faham? Yang saya tengah cerita ni. Sebab kita nak buat ni. Okay. So sekarang ni kita salin NH4HS. In solid state still kena ada sebab dia buat reaction. Undergo reactions to form H2S gas plus with NH3 gas. Make sure dia dah balance semua. Okay, lepas tu kita nak guna dalam pressure lah. So our initial partial pressure in ATM, tadi kita cakap yang solid ni nak take into account tak? Tak perlu. Jadi kita nak letak apa kat dia? Dash. Dash. Okay. Okay. Okay, and then untuk H2S pula dengan NH3, kita tahu reactions akan move forward lah untuk decompose. Bila decompose, asalnya belum ada kan? Yes. Okay, so kita akan letak berapa value dia? 0. 0 and 0, right? Sebab product being formed, what about your change in pressure? Product to be formed means your change in pressure should be in positive or negative sign? Positive. Positive. So positive with only one coefficient, so plus X. Okay. Okay, Miss. Okay. As for your partial pressure at equilibrium, you expect your H2S and NH3 got both X and also X kan? Yes. Okay, how are you going to find your X value? What kind of information is given in the questions to find X? KP. KP. So first you need to take out your KP expressions. What is your KP expressions for these reactions? PH2S. PH2S times with PNH3. PNH3. Do you have the value for KP? 0.11. Yes. X dengan X dapat X square kan? So what is your X? 0.11. 0.332. 0.33. 0.33 now is just X. So untuk awak cari partial pressure of NH3, macam mana awak nak tulis dia? Apa partial pressure of NH3 kita? 0.33 atm. Yes, betul. 0.33 atm. And then dia minta apa lagi? Dia minta total pressure in the flask. The total pressure in the flask, maksudnya adakah kita nak ambil sekali solid tadi? No. Nah, yang ni sahajalah kan sebab dia dalam gas state kan? Ya. Okay, so tulis dulu. According to Dalton's law, macam mana dia tulis? Total pressure comprised of Partial pressure. plus NH3 punya kan? Okay. Kalau awak nak senang kan, awak malah nak define banyak kali. Awak buat je define sini siap-siap sebab dia orang sama kan? PH2S, tak ada masalah pun. Nanti boleh guna terus kat bawah kan? Faham, Miss. Okay, so nanti dapat 0.33 plus 0.33. Lastly, your total pressure gonna be? 0.66. Ada unit tau? Ada ATM. Okay, lepas tu soalan minta apa lagi? Based on the KP value, you already know your KP of 0.11. Calculate your KC for these reactions at the same temperature. So you are not given information about concentrations. So what kind of method can be used to find KC apart from expressions? Formula. Formula. What is your formula? KP equal to KC RT power of delta N. KC RT delta N. Okay, now
Your KP dah ada, KC baru nak cari. So kalau kita rearrange dia, kita dapat KC equal to KP over RT RT delta N. Okay, betul. So KP dah ada. R awak pun dah ada kan? R dah tahu. 0.11 divided by R 0.8206. Okay, what about your temperature? Temperature tadi bagi berapa? 25 degrees C. Do you need to change it to Kelvin? Yes. Yes. 298.15, and then for the whole RT you need to times it raised to the power of delta N. So what about your delta N now? On your sini, dekat sini kita tahu ni kosong kan? Yes. Okay, yang ni, yang produk 2. 2, betul. So 2 minus 0 dapat 2. 2. So tekan kalkulator dapat berapa? KC awak. 1.838 times 10 to the power of negative 4. Okay, ada unit tak? No. No. Okay, so sekarang ni nak tengok mana markah awak. So the first mark will be given at your expressions. Okay, expressions together with X value, so 1 mark. And then kita akan tengok dekat sini, you define this P and H3 sebab dia minta mana ada. And then your total pressure pun dapat, you punya ni pun dapat, either or sama ada awak punya definitions of total pressure tu ataupun the substitutions, usually dekat definitions. And then you take out this formula, another 1 mark. Then kita ada these substitutions kat sini, 1 markah. And then final answer 1 markah. So out of 12, kat sini dah contribute 2, 4, 6, 8, dah 8 marks. Means the 4 marks belongs to this 6.3, macam tu. Okay. Boleh ke soalan ni? Senang tak soalan dia? Chapter 6 ni. So far lah, masa kita buat sesama ni. Maksudnya awak boleh start lah. Awak tak adalah blank ke apa, boleh. Itu okay. Boleh. Okay. Boleh lah. Awak kena, maksud saya, kenapa saya kata boleh ke tak ke awak macam tak ni, sebab risau, tak boleh start langsung. Kalau tak boleh start langsung tu problem. Kalau awak, at least awak dengan saya, buat dengan saya sekarang ni, awak boleh start, awak boleh brainstorm apa benda nak kena buat. Maksudnya you are okay lah. You know what are you learning now. Tak adalah kali sebelum kan. Masuk dia terus lah. Ni saya tak tanya ni, jadi saya nak ada satu tazkirah sikit sebelum awak balik. Okay, last one lah saya nak buat untuk soalan ni. Okay, sulfur trioxide SO3 in a 1 liter closed container, container was left to dissociate according to the equations below, dia dah bagi. And then the reactions is negative value of delta H, means this is exothermic reactions. Dia akan favor exo ke depan dan ke belakang alat endon, begitu saja saya siap. Okay, derive the relationship. Alah, malasnya lah saya soalan derive ni. Tak payah soalan derive. Bawa dari ke depan sebab saya malah nak tekankan soalan yang jarang keluar dah. Nanti yang untuk buat sendiri. Okay, a 10 liter vessel contains 0.0681 mole phosphorus trichloride. So this is your phosphorus trichloride with 0.0681 mole dengan 10 liter. Okay, and 0.2056 chlorine at 250 degrees C. If 0.0316 mole of phosphorus pentachloride, penta means 5 tri means 3. Okay, so maksudnya ini 0.0316 mole ni belongs to PCl5, the product. Okay, and dia cakap semua ni produced at, okay, ini ada titik tau, maksudnya if ni selepas titik. So maksudnya only this product at equilibrium. Ini tu dapat the gist of this question. Okay, faham. Okay, then dia dah ada value ni, dia minta awak cari KP. Okay, bila dia minta awak cari KP, maksudnya kena tak cari value at equilibrium?
Kena. Sekarang awak ada information pada equilibrium sahaja ke bercampur? Campur. Campur. Jadi kena guna apa? Ice table. Yes, PCl3 gas to react with Cl2 gas to give PCl5. Okay, lepas tu kita nak guna apa ni? Kita nak guna concentrations ke kita nak guna partial pressure? Awak tengok info yang dia bagi. Dia bagi awak, Mari tengok sama-sama dulu. Okay. Okay, Miss. Okay, so sekarang ni awak tengok, kita better lah untuk chapter ni, kita better to use concentrations or partial pressure. Okay, awak tengok dia bagi awak volume 10 liter. Dia bagi awak mole for each lah. Tu, 2, 3 tu. Lepas tu dia bagi awak pergi temperature. Lepas tu dia bagi awak pergi. Okay. Sekarang ni, awak ada 2 pilihan tau sebenarnya. It's either you change these informations to become concentrations pun boleh. Kenapa saya kata boleh concentration? Sebab dia bagi volume dengan bilangan mol. Yes, awak boleh tukar jadi concentrations untuk masuk dalam ni. Boleh tak kita cari partial pressure? Boleh tak? Awak ada V, awak ada N, awak ada T. Awak kalau saya kata nak cari P, boleh tak? Boleh. Boleh juga. Maksudnya kena guna formula apa ni? PV equals to nRT. PV is equal to nRT. Dah tahu belum semua mol untuk setiap species? Dah. Awak ada 2 pilihan tau. Maksudnya awak tak restricted to only one. Tapi awak tengok sekarang. Soalan minta tak both KC dengan KP? Tak. Kalau dia tak minta dua-dua, awak boleh je terus pergi buat partial pressure. Tapi kena tunjuklah macam mana dapat partial pressure dia kan. Saya tunjuk dua-dua cara lah. Okay, kalau awak nak cari partial pressure, awak kena cari keluarkan dua-dua untuk PV is equal to nRT for each species given. Sebab dah bagi belum semua species? Dah. So awak kena keluarkan untuk setiap. Mungkin yang ni belong to PCl3. V sama, semua sama. Yang beza hanyalah number of mole. CL3 pula, PCl3. Lepas tu benda yang sama awak kena buat untuk siapa pula? Cl2 kan? Lepas tu buat benda yang sama untuk mana dah? Untuk siapa lagi satu? Untuk siapa lagi satu? Hai, dah lah. PCl5. Saya dengan awak ni. PCl5. Okay, kita try buat satu je yang ni. So kalau untuk PCl3, katalah saya nak guna partial pressure kan, equal to, partial pressure of Cl3, partial pressure, kenapa dia tak lagi? Partial pressure of PCl3 equal to nRT over V. Your N gonna be, mana N PCl3? 0.0681 kan? R pula 0.08206 times with your temperature now in Kelvin 250 plus 273.15 523.15, right? Hey, Yes. Betul. orang ni nak kena dengan saya ni. Bahagi dengan volume. So nanti dapatlah value dia. Buat benda yang sama untuk dia ni, buat untuk dia ni. Baru dapat dia punya partial pressure. All this partial pressure belongs to initial or equilibrium? Equilibrium. Sure ke? Sure tak? Kenapa awak kata equilibrium? Sebab dia cakap produce at equilibrium kan? Dia tak cakap pun introduce ke apa. So nanti bolehlah masuk terus. Kalau you choose to find concentration, awak akan dapat Kc dulu. Lepas tu masuk formula cari Kp. Ikutlah mana. Dia punya contributions of mark sama saja nanti. Nanti awak buat sendirilah Harry. Okay, boleh? Saya dah guide sikit kan?
Boleh. Nanti total soalan untuk yang part ni sebelum nak masuk discuss 4 factors, kalau discuss 4 factors usually dia dah contribute 8 marks kat sini. Means yang the rest tu adalah 7 markah.